kes saman fitnah telah selesai, di mana Tengku Adnan telah bersetuju untuk menarik balik kenyataan beliau terhadap Cik Barasa yang menjadi asas tuntutan saman fitnah tersebut. Dan oleh itu, secara susulan pihak plaintif iaitu Cik Barasa telah menarik balik kenyataan. So, dia menarik balik kenyataan, tuntutan ditarik balik. Jadi selesai, sesama pos. Okay? Thanks.